Ido ara ka besil dikhul kat kul re maiya kat leer roto ba re he kujo kala ida Ran filan ni nak buat apa? Asal mana dia kenal? Hongkong, nak kiri? Hongkong tu, he? Kau tu? Angguri mana begitu? Tiga sih. Bagus solo. Angguri mana? Angguri. Adir kan dek. Adir tu alpa besi.